Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati tuan-tuan para hadirin yang hadir pada malam ini dan juga EJK Masjid Datuk Haji Basrah. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kesempatan untuk masih berada di tahun ini, yang mana sekarang kita berada di bulan Rajab. Sekarang ni hari ini 7 Rajab, ya. Maka disunatkan kita berdoa, moga-moga kita sampai di bulan Ramadan, satu bulan yang sangat barakah, satu bulan yang dilipat kali gandakan segala amalan kita, satu bulan rahmat, bulan keampunan, bulan maghfirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rajab dan bulan Sa'ban, dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan, yakni dipanjangkan umur kita sampai bulan Ramadan yang mulia, insya-Allah. Di bulan Rajab ini, kenapa bulan Rajab ini di antara bulan-bulan yang penuh rahmat selain bulan Sa'ban dan Ramadan? Kerana bulan Rajab ini adalah bulan haram. Kenapa dikatakan bulan haram? Iaitu bulan yang dilarang sama sekali umat Islam berperang. Bahkan di zaman dahulu, di zaman Rasulullah, para sahabat, ya, semua orang-orang kafir pun menghormati bulan Rajab dan mereka tidak akan melakukan peperangan sama sekali. Ada 4 bulan yang dikatakan bulan haram untuk kita berperang. Yang pertama Zulkaidah, kemudian Zulhijjah, kemudian bulan Muharram, dan kemudian bulan Rajab yang dilarang umat Islam ini melakukan peperangan. Di zaman dahulu kan orang berperang menggunakan pedang, tombak, anak panah, kenderaannya kuda. Tapi di zaman sekarang ni peperangan pelbagai macam di zaman kita ni, zaman akhir zaman ni. Ya, senjatanya hebat-hebat. Satu biji saja peluru bom atom itu diletakkan, dijatuhkan ke satu tempat, maka habis, hancur negeri itu, ya, ataupun hancur daerah itu dengan kekuatan bom atom yang dicipta oleh manusia di akhir zaman ini. Seperti yang berlaku di negara Jepun dahulu, ya, Hiroshima dan Nagasaki tak silap saya, yang dibom oleh Amerika, habis, hancur, ya, beratus ribu orang mati, habis. Ada yang terkena bahan radioaktifnya sampai hidup, masih hidup, tapi jadi cacat, ya, jadi cacat kerana kekuatan radioaktif daripada bahan itu, bahan atom itu. Jadi insya-Allah malam ini kita sambung balik pelajaran kita daripada kitab Kiamat Hampir Tiba, karangan
Syekh Abu Ali Al-Banjari Al-Nadwi Al-Maliki ataupun dikenali dengan Syekh Ahmad Fahmi Zamzam, iaitu kita sambung setelah kita mendengar cerita bab Dajjal ini. Kita telah mendengar beberapa minggu yang lepas tentang Dajjal, ya. Bagaimana keadaan Dajjal, rupa paras Dajjal, di mana tempatnya dan di mana dia akan lahir. Ya, kemudian apa yang dibawanya. Minggu lepas kita ceritakan dia membawa seolah-olah syurga di tangan kanan dan neraka di tangan kiri, ataupun seolah-olah air di tangan kanan dan api di tangan kiri. Dan akan berlaku nanti di akhir zaman. Kalau kita panjang umur, kita akan berjumpa dengan fitnah yang paling besar itu di akhir zaman, yaitu fitnah Dajjal. Jadi apakah cara, ya, untuk kita terhindar daripada Dajjal ini? Ataupun apakah kaedah, ataupun apakah timing, ataupun apakah amalan-amalan supaya nanti kita dan anak cucu kita terhindar daripada gangguan Dajjal laknatullah ini? Maka para ulama, ya, telah menceritakan, ya, para alim ulama menceritakan berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara amalan-amalan, ya, yang kita perlu amal supaya kita terhindar daripada tipu daya fitnah Dajjal ini adalah yang pertama, kata para alim ulama, hendaklah kita melazimkan membaca suratul kahfi, ya, melazimkan membaca suratul kahfi bermula ayat 1 hingga 10, dan juga yang kedua ayat 101 hingga 110. Ya, sebab ini berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi bersabda dalam satu hadis riwayat Imam Muslim, ya, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kata Nabi, "Wa man hafiza asyra ayatin min awwali suratil kahfi usima minad dajjal." Ya, dan satu riwayat mengatakan wa fi riwayati min akhiril kahfi. Hadis riwayat Imam Muslim. Kata Nabi, barang siapa yang hafal 10 ayat dari awal suratul kahfi, maka ia akan terpelihara dari godaan Dajjal. Dan dalam riwayat yang lain, barang siapa yang hafal 10 ayat terakhir daripadanya, maka akan terhindar daripada godaan Dajjal, tuan-tuan. Ya, maka kata para alim ulama berdasarkan hadis ini, hendaklah kita hafal ayat 1 hingga 10 suratul kahfi, supaya nanti andai kata kita, anak cucu kita berhadapan dengan Dajjal, apabila kita baca ayat ini, maka kita tidak dapat digoda oleh Dajjal. Ya, Allah lindungi kita. Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang melindungi kita daripada fitnah Dajjal itu. Maka hendaklah kita sampaikan, ya, hadis ini kepada anak cucu kita, suruh hafal. Kita hafal, ya, mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala maka kita selamat daripada fitnah Dajjal ini, ya. Karena biasakan. Satu lagi, ada juga ulama menceritakan untuk supaya kita ini terhindar daripada fitnah Dajjal, maka hendaklah kita mengamalkan doa yang Nabi selalu baca selepas Nabi baca ini, selepas Nabi membaca tahiyat akhir. Setiap kali solat fardu, maka Nabi tidak meninggalkan ini, ya, doa ini, iaitu dibaca selepas apa? Dibaca selepas kita membaca tahiyat akhir, ya, innaka latukhliful mi'ad, terus sambung doa itu, ya, Allahumma inni a'udzubika minal azabi jahannam, min azabil qabri, ya, min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Doa itu amalkan selepas tahiyat akhir. Maka kalau kita amalkan doa ini, insya-Allah kita akan dijauhi daripada fitnah Dajjal. Dibaca selepas membaca tahiyat akhir sebelum memberi salam. Sunat kita membaca selepas tahiyat akhir sebelum kita memberi salam. Sunat, ya, kita baca.
Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Amalkan itu selepas kita baca tahiyat akhir sebelum memberi salam. Disunatkan baca ini. Ini adalah amalan-amalan orang-orang saleh, salafus saleh zaman dahulu setelah diberitahu oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita terhindar daripada fitnah dajjal ini. Di samping itu kita kena faham jugalah dajjal ini bentuknya macam mana. Ya, dia mengaku Tuhan dengan katanya ana rabbukumul a'la, akulah Tuhan kamu yang paling tinggi. Tapi kita kena faham berdasarkan kita belajar ilmu tauhid bahawa sesungguhnya Tuhan itu tidak serupa sama sekali dengan makhluk. Tuhan itu tidak serupa dengan makhluk. Kalau dajjal itu mengaku Tuhan sedangkan dia serupa dengan manusia, ada tangannya, ada kakinya, ada kepalanya, ada hidungnya, ada mulutnya, ada telinganya, ada matanya, tapi matanya buta sebelah, cacat matanya. Adakah Tuhan cacat? Mata kanannya buta, mata kiri tidak. Mata kiri terbunjul keluar macam biji anggur. Nah, cacat. Tertulis di dahinya tulisan kaf, fa, ra yang boleh dibaca oleh setiap orang Islam yang beriman walaupun buta huruf. Setengah ulama mengatakan boleh dibaca oleh setiap orang Islam yang beriman yang hatinya bersih. Tertulis di dahinya kafir, kafara, kaf, fa, ra, kafir. Tuan-tuan, jadi kalau kita nampak begini kemudian dia mengaku Tuhan, ketahuilah itu bukan Tuhan. Dalilnya laisa kamitsli syai'un, Allah tidak serupa dengan sesuatu. Allah Tuhan kita ini tidak serupa dengan makhluk. Kalau Tuhan itu serupa dengan makhluk bermakna Tuhan itu bersifat lemah. Makhluk perlu rehat, sesungguhnya Allah tidak rehat. Makhluk manusia perlu tidur, sesungguhnya Allah tidak tidur, bahkan tidak mengantuk. Kalau Tuhan itu perlu tidur dan mengantuk maka binasalah alam ini. Siapalah handle alam ini kalau Tuhannya tidur? Jadi dajjal itu bukan Tuhan. Tetapi orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, orang yang akidahnya lemah, maka akan mudah tertipu oleh tipu daya dajjal. Yang mana dajjal ini kehebatannya Allah anugerahkan istidraj kepadanya. Kalau dia kata, hai hujan, turun engkau, maka turunlah hujan tempat tu. Kering tempat tu, maka keringlah tempat tu. Dibagi dia seperti ilmu sihir. Bukan lain seperti, memang ilmu sihir yang hebat. Bahkan dia boleh jadikan gunung itu seperti gunung roti. Kehebatan dajjal ini. Sebab itu manusia cepat tertipu. Bayangkanlah kalau ada manusia begitu mengaku Tuhan, kita tengok. Sedangkan waktu itu umat Islam berada dalam keadaan kelaparan, kehausan, kekurangan makanan akibat kemarau yang panjang. Jadi perlukan makanan. Oleh kerana keadaan terdesak memerlukan makanan, akhirnya terpaksa mengaku dajjal itu Tuhan. Na'udzubillahi min zalik. Sesiapa yang mengaku dajjal itu Tuhan, maka rosaklah akidahnya, kufurlah dia menjadi murtad, bahkan untuk kembali kepada Islam tidak boleh sama sekali, kerana Allah sudah kunci hatinya, keras lidahnya untuk mengucap dua kalimat syahadat. Jadi ini tuan, cerita dajjal ini bukanlah cerita rekaan, cerita dongeng, cerita orang tua-tua zaman dahulu. Tidak, ini ada dalam hadis, pasti datang, kerana ia termasuk di antara 10 tanda-tanda besar kiamat. Dajjal ini termasuk di antara 10 tanda-tanda besar kiamat.